Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Sebelum kita mula fatihah Eloklah kita buat lain sikit daripada yang lain Asalnya saya nak buat kita mulakan dengan surah Baqarah Takut tak habis Jadi kita mulakan dengan surah fatihah Kita baca kiraat warash Sebelum tu saya terang dulu macam mana nak baca kiraat warash Dia khilaf ayat pada Maliki Omidin kita baca dua harkat betul Jadi kita baca dengan satu harkat Maliki Umidin. صحيح تقول الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد <سؤال> لله وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تعالى في الكتاب العزيز: "بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مرضت فهو يشفين". وقال الله تعالى في الكتاب العزيز: "بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين". وقال الله تعالى في الكتاب العزيز: "وأقم الصلاة" Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar Alhamdulillah Yang saya raikan Yang saya muliakan Tuan-tuan, puan-puan Ahli syurga sekalian Jadi saya <gain> Saya muliakan moga-moga kita semua menjadi Ahli syurga Pertamanya <coughs> Ketak ni tapi saya cuba yang terbaik Sebab jarang pakai tai Pertamanya saya nak bagi tahu pengenalan ada sahabat saya kata macam saya Raja Bomo Bukan ya Saya ada misai ha, Okey Pertamanya kena tenang Jangan agak Kalau kita serius je Sebenarnya yang tak ada tempat ni Jin ha, Jadi lebih senang supaya kita tak kenal jin Ataupun kita tak nampak Kalau nampak takut tinggal saya je Tak pun dengan saya-saya saya keluar ha, Jadi walau macam mana pun Yang pertamanya saya mohon maaf dulu kalau andai kata ilmu yang saya bagikan ni banyak kekurangan ataupun kesilapan Sebab kita seperti manusia biasa ni takkan lari daripada buat kesalahan Tapi walau macam mana pun saya akan cuba bagi yang terbaik untuk tuan-tuan Sebab macam mana yang telah diterangkan masa perasmian tadi macam-macam Cuma satu sahaja yang kita kena tahu dalam kehidupan seharian perkara penting iaitu fardu Yang ini solat lah merupakan satu benda yang sangat penting sebab kalau kita tak ada solat dalam kehidupan Barangkali di sana takut banyak benda-benda yang akan menghitung kita Sebab satu hari ataupun di hujungnya kita kena buat pilihan Sama ada kita nak ke syurga ataupun kita nak ke neraka Tapi rata-ratanya saya rasa doa semua orang nak ke syurga Tapi kalau ada di antara kita yang doa nak ke neraka, senang je Tapi kebanyakan di akhirnya mesti kita nak ke syurga Allah SWT Betul? Ha, jadi insyaAllah saya akan cuba bagi yang terbaik dan dalam masa yang uh, ada ni kita akan cuba buatlah sebab wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin kalau ada di sana ada yang saya tercepat ataupun terlambat saya akan cuba buatlah yang terbaik kalau tak faham nanti kita ada sesi, uh, sesi, soal jawab sebab kita ada selingan hari ni kita rehat waktu kita ada solat jumaat <laughs> boleh tak solat jumaat takut peti memancar-mancar dalam lewan ni nanti ha, macam mana pun yang fardu kita kena buat ha, okey jadi insyaallah Uh, untuk hari ini, kita akan membincangkan tentang uh, rukhsah solat Rukhsah ni antara perkara yang kelonggaran lah Tapi uh, kita fokuskan hari ini ialah tayamum dan juga cara solat orang sakit Tapi sebelum saya fokuskan kepada dua perkara ni, saya nak cerita dulu tentang solat Sebab solat ni merupakan satu benda yang penting, macam saya katakan tadi uh, Sebab bila kita cerita tentang solat, baru kita tahu macam mana tanggungjawab yang selepasnya Ha, sebab kalau tak ada air, kita baru guna tayamum Ada orang ingat, kalau tak ada air Tak payah ada solat Ada orang ingat, kalau kita sakit, tak payah solat Tunggu kodok hmm, Kodok apa? Kodok ajat Ha, jadi masalah kat situ Sebab malau macam mana pun keadaan kita Walaupun kita tak mampu untuk menunaikan solat Daripada segi sudut yang sempurna Tetapi hati tu masih lagi mampu untuk kita buat ha, Itu yang kita kena laksanakan Sebab tu kaedah ataupun cara-cara ni Kita kena faham dan kita kena tahu Dan saya terpanggil untuk Membuat pembentangan di sini Sebab dulu saya pernah lumpuh Ha, jadi saya berani lah buat benda ni. Sebab saya pernah solat duduk, saya pernah solat isyarat mata. Dan bila rasa suasana dalam keadaan begitu, baru kita tahu. Kadang-kadang solat masa sakit lebih tenang daripada solat masa sihat. Itu hmm, yang saya rasa lah. Sebab sekarang sihat dah nampak macam tak bersyukur. <laughs> Dulu sakit, tak cakap banyak. Istighfar astaghfirullahalazim. Ya, Ustaz suka naik kan? Kan dia sengang sikit? Ustaz tak tak kenal. Ustaz Zulkarnain yang masa dia la ilaha illallah. Ha kan? Masa dia ambil wuduk selipar je sampai ke Oh tak ada TV. Bagus. Tuan-tuan bagus. Hmm. Okay, jadi yang penting dalam kita punya slot ni Saya tak pandai untuk skema ataupun serius Yang penting kita dapat manfaat Walaupun sedikit itu penting ha, Jadi saya ceritakan dulu tentang uh, Kepentingan solat dalam kehidupan Okey mana dia punya ni Okey itu ha, tak payah tengok lah Okay Eh Mana Saya salah tekan ke ha, Saja je I, Itu mukadimah. Okay baik Baik pengenalan tentang rusuh salat Ok rusuh salat dan ha, itu tayammum lah Nak, nak bagi tahu benda yang umum ha, Jadi hari ni kita nak ceritakan tentang rusuh salat Cara salat orang sakit dan tayammum Sepatutnya tayammum dululah Alakulihal tu tak menjadi masalah Yang penting kita boleh tengok flow dia Baik jadi kita tumpu dulu dalam bab uh, solat. Biasanya kita hidup di muka, di muka bumi Allah ni kebanyakannya kebanyakannya manusia, bukannya semua kebanyakannya banyak buat perkara-perkara yang tak berfaedah macam saya lah. <gif> kan perkara-perkara yang tak berfaedah kadang-kadang kita lupa benda yang wajib. Jadi bila mana mereka lupa pada uh, perkara yang wajib ada di antaranya contoh saya boleh bagi lumba kereta yang tak bermoral lah kan ha, Contoh kan ha, Lombor kereta Kemudian sh shopping melampau Nampak muka tak nampak tu hmm, kan ha, Jadi shopping boleh Membeli belah Membeli belah boleh Tapi jangan keterlaluan ha, tu kadang-kadang saya cerita benda yang Melampaui batas Kemudian ha, mengumpat apa semua Minta maaf lah dia tak pakai tudung Alamak urat dekat situ ya ha, tu contoh saja Jadi itulah perkara-perkara yang tak berfaedah Dan kebanyakan kita juga Benda fokus yang kita banyak tujukan dalam kehidupan seharian Terutama kat rumah, setiap orang mesti ada TV kat rumah Oh ada yang tak ada, bagus ha, Kebanyakan lah Sebab bila mana dia nak masuk rumah Dia akan cari dulu TV berapa inci Sesuai dengan dinding dia ha, Sebab tu kalau kita nak cek rumah Apa-apa benda pun kalau boleh Kita tengok dulu kat mana tempat kiblat. Insya Allah rumah tu akan selamat Sebab kadang-kadang bila kita masuk Kita tak pasang mana TV, sofa apa semua rumah Malam dah bunyi-bunyi guli. Tek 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 tek, tek, tek. Ha. ha. kalau bunyi lagi besok Taubat panggil ustaz. So baca doa. Esok bunyi pula batu lesung. Batu bunyi heret perabot macam-macam. Ha, masa tu jadi bermasalah lah Sebab tu kita kembali kepada asal Apa-apa benda pun kalau nak buat bangunan ke apa ke Yang penting cari untuk sama ada surau ataupun kiblat lah Supaya memudahkan kita kat mana nanti ruang Takkan nanti kalau sedara mara datang tak ke kena sembuh keluar semua perabot Sebab nak sembuh jemaah dia ingat dah nak pindah tak sebab tak muat. Ha jadi benda macam tu kena ambil nilai. Benda simple je mudah. Okey. Jadi kadang-kadang bila mana kita menonton televisyen ni keter, keterlaluan sehingga kan sampai satu tahap mesti tidak boleh tidak mesti duduk. Ah ha, kan? Sedangkan TV tu a uh, satu benda yang kalau nak dibandingkan dengan solat fardu lima waktu je, tapi dia boleh fokus lagi pada TV. Ah ha, sanggup. Buang kecil pun tak sanggup lah. Ah ha, jadi contoh Tengok TV itu tak ada masalah Tapi kadang-kadang melampau ha, Macam ini bukan contoh orang Islam Sebab situ ada anjing kat situ Itu gambar yang paling mudah lah ha, okay? Jadi antara yang cerita kadang-kadang Kalau dia orang tengok tu ha, Saya main ambil je ni ha, Kalau suka tu biasa tengok lah Ada episod apa tu Tak tahu eh ha, Laginya ada Kamu apa tu Oh tak ada TV Cantik jika itu ditakdirkan kau Ini cerita eh Saya nak bagi tahu eh Sebab ada yang tak ada TV kat rumah kan ha, Dan ni projek memegang, ha, tu contohnya eh. cerita-cerita yang kadang-kadang mengganggu kita punya jiwa menyebabkan jiwa kita kacau kadang-kadang ha, sanggup tak kau rumah, sanggup kadang-kadang buat benda penting, sanggup, paling mudah sanggup tak pergi kodok ajat, semata-mata nak ikuti dia punya rancangan tu ha, apatah lagi kalau solat fardu, orang manggil-manggil orang azan tu kan ha, itu yang bahaya kadang-kadang kita terlepas pandang, ha, dan kadang-kadang kita terlalu sibuk dalam bekerja sehingga ha, tu lah kan, loncat-loncat dia -loncat punya kakak tu, contoh kalau melampaui sangat ha kita bekerja sehingga menyebabkan kadang-kadang kita lalai sebab tu kalau apa-apa benda pun dalam segi sudut perbincangan apa benda pun sebenarnya fa solat fardu ataupun waktu untuk solat kita utamakan dulu kemudian baru boleh tak salah andai kata kalau kita nak buat petang ke apa ke keutamaan selesaikan solat zuhur kemudian kalau dah terlepas sikit untuk asar ke apa ke ha kita kena pandai-pandailah ha sebab di situ yang merancang kita ha kita yang membentuk segala benda tu untuk menjadi yang lebih baik. Baik, kecuali ha, bagi dia cahaya sikit. Ha, kecuali Ha, <gambuk> panjang ni Okey, Kecuali orang yang beriman dan beramal Soleh ha, Itu kecuali Bila mana dia beringat tentang uh, kematian Dia beringat tentang tanggungjawab dia dengan Allah Secara tak langsung insya Allah Dia akan hidup di muka bumi ni Dengan cara yang betul Jadi bertepatan dengan ayat Quran dalam surah al-asr a'udzubillahi minasyaitanirrajim tadi macam ada dengung kan ada echo ha, kalau baca quran boleh lah pasang echo hmm bismillahirrahmanirrahim okey tak ada echo tak apa wal asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil wa sabr Hmm. Jadi, da dalam bacaan Al-Quran pun Kita kena tahu jugalah Bacaan Wal-Asr Kebanyakan kalau kita dah habis Untuk majlis apa-apa pun Kita akhir dengan Suratul Al-Asr Dan, tekbis, dan tas Tasbih Khafarah kan Contoh Jadi kadang-kadang Kita nak baca Surah Wal-Asr tu Kalau dalam ayat Al-Quran uh, Dalam ayat Wal-Asr Ra tu kena jelaskan ha, ke Kebanyakan kita Wal-Asr Innal-insan al -fi Khus ha, uh, Ra tu tak ada Kalau ikut daripada makhraj Huruf daripada sebutan Tahsinul Quran ya, uh, tah Tahsinul Kira'ah Salah Sebab dalam Quran Kita kena sebut Huruf sampai di hujung Wal Fajr ha, Kena ada ha, Kalau kita Wal As Wal Fajr Tak boleh ha, Itu belum kira Kalau ada kol kol lagi Tapi hari ini kita tak fokus pada Tajwid Tajwid hanya pada hari Rabu Okey, baik. Maksud surah Al-Asr, demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran serta berpesan-pesan dengan kesabaran ataupun sabar. Maksudnya di sini walau macam mana pun kehidupan kes, uh, seharian kita perlu kepada tazkirah, peringatan. Sebab tu dalam bulan Ramadan dia memang ada kan tazkirah hari ini waktu Zuhur sampai ke petang mesti ada. Saya fokuslah sebab kita nak bersedia untuk Ramadan ni. Ha, kebanyakan orang orang melakukan perkara-perkara sunat dalam bulan Ramadan yang paling dia orang buat ialah uh, sa'i bazar Ramadan tujuh kali. Ha, dia mesti buat. La Buddha tidak boleh tidak. Dia mesti sa'i Mula-mula dia cek dulu apa makanan yang ada Ambil bau, patah balik hmm, Macam sate, tak apa, teruskan ni Sampai tujuh baru dia akan beli Ataupun setiap dia punya sa'i tu Antara sofa dengan maruah tu Dia mesti akan ambil sa salah satu wajib Syarat syarat sah baza satu lauk hmm. Tapi kita kadang-kadang kita tak perasan Kebanyakan orang pertuhankan Ramadan Tapi dia tak pertuhankan Allah Pertuhankan Allah tu dalam dalam erti kata apa? Dalam masa dia puasa, dia mesti semayang Kebanyakan kita puasa Puasa dahsyat, tahan bagai nak rak Oh tak faham? Bagai nak ha, bag... ha? Oh, ber Beria sangat ha, Tahan puasa tu lah, lah, Semayang fardu tak apa Apa, apa tak lagi terawih Tapi kadang-kadang ada di antara kita Fardu tak buat, terawih pergi ha, kan? Sebab nanti kalau ada kat rumah lampu pasang hmm, Tak islamik rumah ni Ha, mana dalil akli dan nakli dia? Ha. Ha, jadi bahaya kalau kita pertuhankan orang pun bermasalah juga. Ha, kan? Sebab tu bila pergi sembahyang tarawih, uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatu sallu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita belajar Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah, uh, uh, dia masih di hujung. Uh, balik. Ha, dua subhanal malikil ma'bud. Dua, -dua rakaat terus cabut. Eh. Sedangkan memanglah terawih itu dia perlu kepada kerehatan. Tetapi kemampuan kita, kita kena buat yang terbaik. Sebab yang ada solat terawih hanya bulan Ramadan. Solat witih boleh tak buat luar daripada Ramadan? Boleh. Ha, jangan, ya? saya saya. Je. Boleh, tak boleh. Ha, jadi... Iktikad eh, tu kena kuat lah Maksudnya kalau terawih hanya ada pada bulan Ramadan Lailatul Qadar hanya ada pada bulan Ramadan Dan amalan-amalan yang banyak Bonus link yang kita dapat Kebanyakannya bulan Ramadan Kalau dia ada ruang dia boleh pergi haji Banyak beramal Dekat Mekah mahupun Madinah pun Banyak ruang yang kita nak mencari pahala Tapi masalahnya kita sendirilah Kekangan Saya kekangan Ustaz ha, Masalahnya kita jadi dalam ruang kita mencari benda yang baik Terutama dalam solat fardu ni penting Ha, walaupun orang kata Ustaz dalam masa yang sama dia solat banyak je Dia buat dosa, banyak dia buat benda-benda yang mungkar Tapi setidak-tidaknya Wa aqimis inna salah anil fahsya iwal mungkar Dirikanlah solat Sebab solat tu boleh mencegah Setidak-tidaknya mesti ada peringatan Macam matilah Kita bila, mati, bila mana mati dengan orang mati Memang kita rasa insaf sangat kan Ada anak-anak lagi pula kerabat Macam mana esok kalau aku mati Takutnya lah Fikir orang kita Kebanyakan macam saya lah Macam mana lah kalau aku mati Anak bini Allah macam mana Kita fikir kat orang Kita ha, Sebab kalau kita tak suka mati Mati Kalau kita suka mati Mati ha, Kan ha, Jadi kalau Masalahnya ialah kita tak tahu bila kita mati ha, Contohlah Bila mati Ustaz hmm, Lusa Confirm saya tak buat seminar ni Saya akan di masjid je saya nak berbekalkan kita punya perjalanan untuk di hari akhir tu. Ha, tapi benda-benda tu kita kena ambil nilai. Sebab kita tak tahu bila mati. Sebab kalau kita tahu mati, pening kita. Tak tahu mati pun sekarang ni, pening juga. Ha, jadi benda-benda begitu sebenarnya yang tahu hanyalah Allah Subhanahu SWT. Tetapi kita sebagai manusia kena buatlah yang terbaik. Macam rusak solat begitu juga dengan tayamu. Paling tidak hari ni saya nak bawa kemudahan saja. Kalau kita nak cerita betul-betul detail, makan masa tapi paling tidak dalam pengertian uh, solat ataupun ketaatan kita pada Allah Subhanahu wa taala ada rukhsah di situ. Ha, kan? Ada hadis juga mengatakan uh, apa dalam hadis ataupun pepatah Arab tak silap saya pepatah Arab ke hadis. Ha, ada mengatakan uh, al-masyaqqah tajlibu at taisiru Maksudnya kesukaran menjadi sebab kepada kemudahan dan keringanan dalam sesuatu kita buat atas kemampuan atas kemampuan kita. Allah juga mengatakan fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kepada Allah setakat mana yang kamu mampu. Contoh solat orang sakit, setakat mana yang kita mampu. Memanglah pada asalnya kalau Allah letakkan kita walaupun tak boleh diri dengan betul, kita kena diri dengan betul, tak boleh kita. Sebab tu dia ada peringkat dia. Wala macam mana pun dalam solat fardu wajib untuk kita tunaikan. Masa saya lumpuh teruk tu Sebenarnya daripada segi isyarat mata sendiri sekalipun Sebenarnya kita tak mampu Sebab kita tak mengharungi kesakitan tu Tapi walau macam mana pun kita ada Allah Itulah yang penyembuh Untuk kesakitan kita kan? Wa idha maritu fahuwa yashfin Dan bila aku sakit Allah jugalah yang akan menyembuhkan ha, Jadi di situ kita kena faham Dan realiti daripada rusuh solat dan juga tayammum ni Yang paling penting kita Sebab kita tak tahu setakat mana perjalanan kita Kalau Allah duga kita mati cepat tak apalah. Maksudnya kita tak sempat untuk sakit, lumpuh ke apa ke. Ha, jadi di situ adalah rohsor untuk kematian. Maksudnya cepatlah kita mati. Andai kata kalau Allah duga kita atau, ataupun Allah bagi lagi ruang kat kita dalam keadaan kita umur panjang tapi kesihatan kita dalam kita dah kena solat duduk, dah, dah, solat diri, tak mampu, macam-macam. Kemampuan kita pun dah ada had. Inilah kita kena belajar. Yang saya rasa setakat ni yang paling penting untuk diri kita. Kemudian baru untuk orang lain. Ha, jadi untuk difokuskan sebenarnya kita ni kena keseluruhannya lah. Sebab apa manusia ni perlu di antara satu sama lain bila mana kita mati, orang yang akan mandikan jenazah kita. Kita tahu tak siapa mandikan jenazah kita? Ha, tak tahu tapi saya rasa kerabat saya yang paling dekat. Belum tentu. Ha, kan? Kita tahu tak kubur kita kat mana? Ha, tak tahu. Ha, jadi begitulah pengharapan kita yang untuk untuk yang kita tak nampak tu kita kena bersedia. Okey? Baik. Seterusnya Oh kenapa kosong. Ah, ha, as salatu imanuddin. Solat itu ialah tiang agama. Macam rumah Apa-apa lah. benda sekalipun tiang tu merupakan satu benda yang penting. Kalau struktur rumah tu tiang merupakan perkara yang penting. Lah, betul? Ha jadi begitu juga dengan solat. Solat merupakan tiang agama. Kalaulah solat kita tak jaga dengan betul, makanya ha, di situ kita kena jaga-jaga. Ha kita kena kita kena fahamlah dan kita kena tahu. Mahupun daripada sudut uh, ibadah sendiri pun Semua aspek diambil kira Daripada segi gerak geri, percakapan, lintasan hati ya, Jadi solat tu merupakan tiang uh, Untuk menampung segala aspek Itu uh, kita kena tahu okay? Jadi tidak uh, tidak lain dan tidak bukan Dan tidak boleh tidak yang bertepatan dengan ayat yang yang menyuruh kita apa uh, Beringat dengan waktu-waktu di muka bumi ini Maksudnya kita mencari perkara-perkara yang baik sebab dalam surah ee uh, uh, dalam al-Quran juga surah Zariah ada mengatakan a'udzubillahi khalaqtul jinna wal ins illa aku tidak menjadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku sebab tu dalam solat hukum dia ha sinchan dah masuk Islam hukumnya wajib ha eh ha, jadi hukum uh, solat tu wajib ada pendapat Maliki Hanafi kadang-kadang bila mana dia dalam keadaan rukhsah yang memang tak tak boleh untuk dia mendirikan solat ada juga mazhab mengatakan di situ ada ruang untuk dia tidak solat tetapi kita kembali kepada Syafi'i kenapa kita kena ambil Syafi'i sebab Syafi'i adalah imam yang sesempurna ha, mungkin dalam segala aspek tak kata Imam Maliki atau Hanafi itu tak sempurna tapi kita mencari benda yang paling baik macam kita nak buat baju Melayu lah Kemajakan nak buat baju Melayu tempah Tuan-tuan main pergi je ke apa Kedai jahit apa te, pergi Main pergi mana-mana kedai je ke Tak kan saya rasa mesti survey juga Mana yang terbaik mana benangnya yang ada manik-manik ataupun apa benda yang memang cantik kadang-kadang dulu -kadang itu memang diambil nilai sebab nak dapat baju yang paling sempurna sama juga dengan hukum Ha, walaupun kita tak mampu dalam tahap uh, tahap sempurna fattakullahu mastata'tum buatlah setakat mana yang kita mampu tapi dalam masa yang sama kena buatlah jangan dah tak larat uh, tinggal semua tak jadi sebab fiqh ni merupakan perkara yang dibahaskan dan banyak khilaf kadang-kadang bila ustaz kata macam ni ustaz kata macam tu ustazah kata macam ni malas buat banyak sangat khilaf huh. benci <laughs> maksudnya sebenarnya kita kena buat juga dia bagi kita ruang dia bagi kita jalan carilah ruang yang terbaik okey baik sebab tu mazhab tu dia ada pilihan dalam masa yang, dalam masa yang sama kadang-kadang kita boleh buat pilihan dalam keadaan yang kita tak boleh nak buat yang terbaik. Baik, seterusnya hikmah yang ada dalam solat antaranya ialah pahala, kelapangan hidup, ketenangan jiwa, penghapus dosa, nikmat syurga itulah yang terakhir. Kita doa. Doa lah. InsyaAllah saya doa tuan-tuan semua masuk syurga. Begitu juga dengan saya. Dan yang pastinya tuan-tuan tunggulah saya di pintu syurga. Maksudnya dalam erti kata tuan-tuan mati dulu. Sebab tuan-tuan tunggu saya di pintu syurga. Saya menyusul kemudian. Okey? Boleh eh? Baik. Antara hikmah yang kita dapat juga dalam solat ialah meningkatkan rasa patuh kita pada Allah SWT. Ha, lain Hubungan dengan Allah kita dapat jaga Seterusnya solat adalah doa Bertepatan dengan keadaan sekarang Dengan MH370 Kalau tuan-tuan tengok di mana-mana tempat Baik radio dan televisyen tu utamanya Mesti ada doa Setiap selingan setengah jam A'udhu billahi minas rajim Tafakur ha, Kan duduk sini ha, Tapi doa tu penting Alangkah baiknya kalau Yelah Allah dah bagi kita contoh ujian sekarang alhamdulillah kita dapat nikmat yang Allah bagi keadaan langkah baiknya daripada kecil kalau kita diajar doa dan terus doa sebenarnya doa tu penting sebab apa orang kata doa tu penting kalau orang dia rasa memang dia dia, dia memang memang ha, memang tak boleh nak kata apa ah terutamanya kalau nak buat haji orang kata Allah mayasih wa'ala asir Allah mayasih wa'ala asir kan baca je memang kadang-kadang bilang kata betul lah ustaz hmm memang ah ha. kan kadang-kadang kan sebab kita doa Nah, cuba kalau kita tak doa agak susahlah sikit sebab doa ni ada empat kategori pertama doa bila mana dia doa terus mustajab ha ni biasa di kalangan nabi dan para anbiya kan apa ni sahabat-sahabat doa terus mustajab peringkat yang kedua doa lambat dia punya mustajab dia tu ha tu peringkat yang kedua ketiga bila mana kita doa Allah twistkan dengan musibah yang berlaku ha dan yang terakhir bila mana kita doa Allah tangguhkan untuk hari akhirat Ha, dan Nabi SAW sendiri kata Doa yang terbaik ialah doa yang keempat ha, Doa yang Allah tangguhkan untuk hari akhirat Perjalanan kita untuk hari akhirat Tapi kita sekarang, mana kita nak doa? Yang pertama Allah SWT nak bel fire Tiba-tiba muncul depan rumah ha, Itu yang kita nak hmm, kan, Contoh ha, kan, Kita nak benda yang memang Manusia dia nak benda yang Itulah kenikmatan dunia tu Ha, jadi apa-apa pun bila mana kita dah kecapi nikmat dunia, jangan lupa akhirat. Ha, dibimbangi kalau kita ambil dunia, kita tinggal akhirat. Itu ha, sayang. Nikmat dunia ni dah dapat dah. Dah terlalu selesa Kadang-kadang uh, tu terlepas pandang kita Untuk nikmat pula di akhirat Ah ha, tu diuji Kalau orang miskin Orang tak ada duit Bila mana dia diuji dengan kemiskinan Saya rasalah setakat ni Walau macam mana dia boleh harung lagi Tapi bila diuji kita dengan kemewahan Takut-takut kita tersasar Saya sendiri pun kadang-kadang bila untung eh, ah, apa? Pening kat kepala kan ha, Sebab diuji dengan benda macam tu Hakikatnya kita kenalah beriman Dan bertakwa Sebab tu apa-apa benda pun kita melalui perjalanan di dunia ni Untuk akhirat paling tidak kita ada bekalan Zikrullah ke solat sunat ke Kena ada benda-benda yang begitu ha, Secara tak langsung dia boleh menjaga kita Okay Slow je kan saya Okay jadi saya saya tengok kalau macam dah nampak Saya cakap jadi harusnya Lepas tu tiba-tiba dia angguk ha, Jadi itu saya kena barulah saya angkat sikit dia punya nada ha, Kalau saya angkat lagi Dia menyebut huruf khaw yang begitu jelas Ha. ha. kalau dia kha makhraj cantik dia punya kha. Ha, baulah saya lagi kuat. Ha. sebab khutbah sekarang kalau tuan-tuan tengok khutbah sekarang semua dia dah kuat-kuat sangat. Dia lantun, dia lantun semua bagi kuat-kuat. Sebab dia nak bagi orang sedar. Ada makmum, memang ada makmum komplain. Memang betul lah kena khutbah Jumaat marah. Ustaz, kenapa kuat sangat? Susah nak tidur lah Jumaat ni. Ha, dia marah balik. <laughs> Okey, baik. Sebab dia dah buat daripada dulu, daripada sejak kecil, memang dia tidur waktu yang paling nyaman paling tenang khutbah jumaat ha itu yang paling best sekali tapi yang paling sengsara masa nak bangun krem ha saya masa sekolah menengah banyak budak krem tot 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 jatuh kat belah sana sebab dia dah krem sebab bila orang kejut mengejut sebab nyawa manusia ni pun bila mana diambil disentak macam tu bunyi ha itu belum kira air yang terlepas lagi ha macam-macam kita sebab tu apa benda pun kita kena bersedia. Kena bersedia. Kalau kita tak bersedia macam mana? Rusak solat orang sakit, kena bersedia. Nak mati, kena bersedia. Bulan Ramadan, kena bersedia. Sebab tu bila nak masuk bulan Ramadan, kita dah takut sesak. Nak nak lagi mak ayah. Nak niat. Nawaitu usolli. Ha uh, kan? Uh, dan jalan lain, jalan selamat Saya nak bagi tips kepada tuan-tuan Yang sekarang tak ada anak kan Panggil anak Ahmad Sini Ayah dah lama kamu, Ni kan nak, nak, nak bulan Ramadan Baca sikit. niat Ayah nak dengar. Ha. padahal ayah tak tahu. Tak ingat Duduk! Baca. Ha bismillah niat itu. Oh dah latih. Oh, oh. Ha nawaitu ha itu. Ha itu saum maghrib. Ah okey cukup ayah tahu. Ha saja je nak niat itu ke usli. Hmm. Esok eh, ayah niat itu saum maghrib arba'a roka'atin Ha. Nah sebab kita tak bersedia dan kadang-kadang gopoh memang kita akan jadi eh, masalah kita. Bulan Ramadan pun kalau dia tak semayang, dia tak buat apa pun. Paling-paling tidak dia bersedia apa. Dia bersedia untuk nak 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 makan ni, nak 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 sahur ni. Untuk menjaga dia sampai ke petang tu. Sebab dia takut dibimbangi masa tawaf tu tak cukup tujuh kali. Bazar tu. <laughs> nah, sebab kalau tuan-tuan nak cepat kaya, terus buka branch. Kalau bulan Ramadan tu buka branch a uh, keseluruhan uh, negara ataupun negeri tu hari pertama je jual. Hari kedua tak payah dah sebab orang akan beli. Dia tak tahu mana sedap, mana tak sedap. Hari pertama jual semua. Biar habis jual apa-apa pun. Bata-bata sekali jual semua. Hmm, sebab kita ni hari pertama puasa memang dengan bata-bata. Bang, bata berapa bang sekilo? Bata yang tempat panggang tu nak. Ha, memang dia sanggup beli. Sebab <laughs> hari pertama puasa kan. Dah lama tak buat. Hmm, betul. Saya cakap saya. Ha, saya tak, tak adalah pernah buat. Kan? Tapi kalau setakat ni kalau nak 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 nak, nak untung cepat kan ha, MLM ha, Cuba lah buat ha, Buka kaki banyak sikit ha, Jual hari pertama Hari kedua jangan jual dah Sebab saya pernah makan mentabak dalam isi di kobis Pernah <laughs> Dia dah buat siap-siap Nampak memang cantik Terbaik Marvelous <tuk> huh, Awesome Oh sekali makan Kobis semua keruk kerak keruk kerak <laughs> ha, Rasa kobis Allah Akbar Oh Melayu ni pun dia bagus Kuih pun macam-macam dia jual Antara kuih yang saya minat Ialah kuih munafik Talam dua muka Huh, marvelous. Hmm kan? Uh, Ku banyak kui, tak payah. Kita bukan fokus pada kui, kita fokus pada rukhsah solat. Okey. Uh, saya tengok lah, kalau ada senyum okeylah. Kalau saya buat lawak macam punchline Itu tak sampai, saya terus berhenti ni. Tuan-tuan di di disediakan dengan seat business flight. Ha, <laughs> uh, selesai. Okey jadi ha, itu antara hikmah solat dan juga solat ni menjadi pengawal bagi kita sesungguhnya dalam Quran yang macam mana saya sebutkan tadi wa aqimissalah innasalatatanha anil fashaa wal munkar sesungguhnya solat ini mencegah daripada kita nak buat kejahatan ataupun kemungkaran ha jadi dalil yang aku janji kita antara kita dengan Allah Subhanahu taala ialah qul inna salati wa nusuki wa wa mamati lillahi rabbil alamin itu aku janji kita Ha, Mas, bila kita baca ni? <tuh, ha? Wah, <tuh>, kena afididah. Mana, tahiak akhir? Boleh, tak masalah. Tapi kalau ikut tertibnya, kul inna solati. Inna solati". Tak ingat dah ustaz. Jarang baca dah. Sebab kadang-kadang tak sempat. Mas, Allah, Allah, berlagi-lagi. Punya nak suruh imam tu tunggu sekejap. Dung dung lari. Usali, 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 usali. Usali kan? Dalam keadaan tergesa-gesa susah. Usali Allah. Allah. Oh, bunyi dah semua kuasa-kuasa angin apa. Sebab kita tak bersedia betul-betul. Sebab tu kalau nak betul-betul bersedia, pun daripada segi solat, kalau boleh datang awal. Hmm. Pergi Mekah, pergi Madinah. Cuba tuan-tuan buat kat sini. Dua jam awal sebelum masuk waktu dah ada dah kat masjid. <laughs> Cuba buat kat sini. Memang siap kata orang gila ni. Ha, sebab benda tu jalan. Kalau dekat Mekah, suasana iman tu dah biasa ada. Jadi janggal kita. Bahkan ganjal. Kalau kita pergi lewat. Ha, dah memang duduk awal. Saya hari Jumaat, Mekah, pukul 10 penuh. Ha, pukul 10 penuh. Allahu Akbar. Tunggu 3 jam. Saya sebab ada masalah. Saya ni OKU. Okay, you. go out. Oh, go out bukan doktor yang go bukan okay, you, okay, you, I listen to okay you kan. Ha, saya okay you. ha, <laughs> bila sakit duduk bersila lama ni memang tak boleh. Saya Allah bagi nikmat masa selumpuh apa semua tu, saya tak semayang sujud 3 bulan, terasa sayang saya nak sujud. Tapi 3 bulan saya lumpuh tak boleh duduk semayang duduk je lah Tapi bila dah sihat sekarang, oh sipi-sipi je. Oh, kat lantai tu kan, punya nak kejar kelajuan tu. Ha, sebab tu bila kita sihat lain Bila kita sakit lain Sebab tu bila mana kadang-kadang Bila orang semayang tu Sakit tu lebih nikmat Sakit tu lebih tenang Sebab dia dengan Allah tu Dia rasa terlalu rapat hmm, Jadi kita kena tahu Sebab tu lah bukan nak, nak, bukan nak sakit Tapi maksudnya kita kena bersedia Takut-takut ha, kita diduga begitu Paling tidak ada peringatan Sebab selepas masjid Orang takut hospital lah Hospital lah tempat Musa, muhasabah Orang sakit ni paling senang untuk kita berdakwah dan kita nak terangkan dia Tapi kena betul-betul lah Jangan terlalu marah Datang kat macam makcik, makcik Dah lama sangat tersemayang Masuk syurga kena raga ke? ha. Ah, Jangan macam tu Maksudnya Itulah ruang kita nak berdakwah. Kalau orang sihat Susah Bila mana kita berdakwah untuk orang sihat Kebanyakannya natijah yang kita dapat Kaki ku di bibirmu Kaki di bibirku ha, Kebanyakannya Susah Sebab dia rasa dia sihat lagi Ha, jadi benda-benda itu kita kena tahu dan kita kena ambil nilai. Itu dalil aku janji dan ada juga dalil Allah Subhanahu taala dalam surah Hud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha. Ha, kalau Imam Warash kita baca Fatihah tadi dia baca wa wa wa'mur wa ahlaka bis-salati wa, wastabir 'alaiha. Lam ditebalkan ini contoh je lah. Sebab saya nak katakan kat sini, bila mana rukhsah solat, ada kata buat macam ni, ada kata buat macam ni, banyak pandangan buat macam ni, tapi masih lagi dibolehkan, solat dia sah. Ha, begitu juga dengan bacaan. Kita bacaan ada ada, ada, berapa imam? 14 imam keseluruhannya. Ha, cara bacaan Al-Fatihah. Ayat bukan Fatihah, ayat Quran lah. Ada 14 imam. Ha, kan? Wa duha wa laili Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala Artinya orang buta ha. Wadduhe wal layli iza saji ha, Itu baca imalah Ada peringkat sah solat Tapi kalau imam dia nak jadi imam Dia kena bagi tau makmum Jangan dia nak buat macam dia bagus sangat Kalau imam tiba-tiba dia tak bagi tau makmum Dengan bacaan yang macam ni Ketidakmungkinan memang kebanyakannya akan mufarraqah Semayang sendiri ha, Salah siapa? Salah imam Bukan salah makmum Tapi kalau dia dah bagi tahu ha, Tak boleh lah Ustaz Rasa macam sesat je Ustaz ni ha, Kalau macam tu Kalau kita sebagai makmum Pergilah tempat lain Kalau betul dia baca kira Allah ha, Kalau orang kebanyakan ni Mereka baca je kan Baca suratul ladhi na'am ta'alaihim Wa il magdubi alaihim walad la Tiba-tiba imam tu tengok Imam-imam lain asyik baca kira je Dia bantai Wa ha. Makmum pula ada chemistry dengan imam Amin ha. Batal semua Habis hancur sebab tu kena ada ilmu Kita tak boleh tak ada ilmu ha, Kalau tak ada ilmu masalah Apatah lagi bak-bak soal imam Kalau imam tiba-tiba sujud Semua sujud Lepas tu imam dah tak tahan sangat dah Menggelitik sangat dah Nak, nak, -na -na nak, tahan daripada terkens oh, kan? Terlepas juga Pum! Masa sujud Apa yang imam kena buat Kalau imam tu keluar mampu Belakang ni semua sujud Lama gila dia ni Tak pernah sujud Huh, sebab kalau angkat sujud tu batal Jadi dia terpaksa Sebab antara syarat sah sujud Dahi, tangan, lutut dengan ha, peperut kaki tu Hidung tak ha, Jenuh dia, ada imam ke tak ada Dia sujud tu kan sebab lama sangat ha, Oh macam mana ni masalah ni ha, Jadi situ banyak benda dah kita kena tahu Hatta kalau semayang sendiri pun solat sempurna Kadang-kadang bila mana kita angkat takbir pun Banyak lagi orang salah kan uh, Angkat takbir Allah Akbar dia jadi O ha, Oh my God Allah Allah O Alif dia tak O hmm, Macam mana hmm. Kan Lalu dulu kan dapat saf Allah Allah O Oh Alif di atas A ah, Tapi jangan melampau ah, L L oh, Sebab ustaz kata A ah, L oh, Sampai bila lah letih ah, ha, Sebab tu kena jaga sebab tu kalau baca ayat kan fi ta'lil, fi ta'lil. Oh itu hari Rabu ya tajwid. Okey. Baik. Ha, itu uh, Daniel yang mengatakan kita kena solat. Apa ha, peringatan? Peringatan sebab dia ada banyak situ saya ikut pada slide show. <laughs> ha, peringatan sebab kita bila mana kita mati, kita ada dua pilihan, sama ada nak syurga ataupun neraka. Kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap manusia akan mati. Wa likulli ummatin ajal fa idza ja ajaluhum la yastakhiru na semua manusia akan mati Allah tak akan tunda ataupun tangguhkan kamunya kematian apa yang Allah nak kalau it, Allah kata kun fayakun dia lah. sebab antara nyawa yang akan diambil menurut uh, hadis mafhum dia nyawa uh, antara perkara uh, macam mana cara nyawa kita diambil, antaranya ialah disentak dia sentak tu Orang panggil kita terkejut Kita marah Eh! Eh! Panggil oi, lelol, lelol sikit. Hmm, Marah Marah ha. Haa kan Itu pun kita dah marah ha, jadi Benda-benda macam tu Kita kena tahu Okey. Uh, ada juga Allah mengatakan, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Aina ma takunu yudrikumul walau kuntum fi burujim musyayyadah. Di mana kamu berada pun, maut akan mendapatkan kamu. Walaupun kamu berada di benteng-benteng tinggi ataupun tempat-tempat yang teguh. Aa, jadi, walau macam mana pun, kita nak lari ke apa ke. Sebab ada orang kata, kalau tak nak mati, letak patung kat rumah. Sebab nanti malaikat tak masuk. Hmm, bagus. Yang tak masuk malaikat rahmat, malaikat mau brutal. Hmm. Itu kita boleh di, dikategorikan orang sebagai ni. Ha. Ni tu. Ini asalnya tak apa, -apa lah, tapi diistimbatkan sebagai mangkuk. Lepas tu hayun. Ha. Mangkuk hayun. Okay Okey. Ha. jadi benda-benda gitu kita kena tahu. Dia dah dia dah dia dah tahap bengong tahap empat dah di situ. Maaf saya cuma Jumat kena cakap dunia baik okay. Jadi peringatan kita sebab satu hari kita berada di tempat yang sini ha. Pemandangan cantik batu kif ha, Rumah saya belakang tu ha. Kalau tuan-tuan nak datang apa semua, datang Di situ ada atroman yang besar warna kuning ha. Silakan, fadol ha. Datang, atroman kuning ha. Tapi kita tengok yang di depan, jangan tengok yang di belakang Tempat kita akhirnya sini semua tempat kita Cuma tak tahu kat mana Ha, ini kat mana? Ini dekat Batu Muda. Ha, ni dekat Batu Muda. Sekarang kat Batu Muda, dia punya struktur dia semua cantik dah sekarang. Ha, dan ha, saya difahamkan juga sebab saya ada kawan yang bahagian ni lah. <gulah> Bukan ha, tanah kubur yang tu. <gulah> ada kawan saya bahagian ni, dia kata setakat ni yang dikira perkiraan dia tahun 2016 katanya penuh. Penuh. Tempat penuh. Dan ada katanya yang orang banyak duit, dia dah booking kat mana dia nak. Aku nak tepi jalan, senang nanti keluarga aku datang. <laughs> dia booking lah Jadi <dari> situ tak boleh Dia dah order dulu ha, uh, Kan ha, uh, Jadi tak tahulah boleh ke tidak Kebiasaannya dia mengikut keadaan tu lah Sebab manusia ni mati tu lah uh, Tapi katanya setakat ni 2016 Walau alam setakat ni Pembaharuannya uh, Pembaruannya saya tak pasti Tapi di cerita dengan saya 2016 penuh ha, uh, Macam kalau kat tempat negara yang memang ramai orang Dia letak jenazah dia Dia ada satu tempat Kalau kat Mesir tu Dia turun bawah Turun bawah dia letak atas katil dia ya. Kalau dah reput dia tolak je ke tepi Sebab apa? Sebab dah tak ada tempat dah kita ni masih ada tempat lagi masih ada tempat lagi ha, kan baik nyere kan gunung apa kalau masih ada tempat masih lagi kena tanam Okey, ha, jadi peringatan kita satu hari kita akan mati. Memang kita akan mati. Ke kita rasa kita tak akan mati. Ha, mesti mati. Dulu fahaman saya masa saya kecil, saya jadi uh, kita dah diajar daripada kecil, doktor dia tak akan sakit. Ha, dulu lah dulu. Dulu, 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 menderita. Okey, dulu kan? Ha, dulu dia kan, macam orang kata, doktor boleh sakit ke? Ha, dulu lah. Ha, sekarang bila dia dah matang, dia dah tahu, barulah. Sebab kita ni perlu proses kematangan. Daripada kecil, daripada sampai ke kita besar. Dia lain, dia punya peringkat pembelajaran. Daripada kecil, kita niat, memang kita ramai-ramai. Oh, salih, fadah, zuhri, arba'ah. Kalau ramai-ramai, raka'ah, Raka'at siap sepak kawan. Sebab masa sekolah rendah. Itulah dia ajar. Lillahi ta'ala Allah sahaja aku sembahyang Dia sebab sekolah rendah Cuba kalau kita cakap daripada sekolah rendah Itu lintasan hati je ya, anak-anak Niat ni lintasan hati je ya, anak-anak ah, Cakap macam tu Faham ni tak fahamnya Kita kena pastikan dia sebut Kalau dia tak sebut memang dia bercakap Dia main semua teraja apa Main telinga bercakap wait, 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 ah, wait. Saya ingat ni sebab saya pernah buat macam ni Kena rotan Hmm. Sebab dulu tak adalah nakal bila saya tengok sekarang anak saya jadi macam tu juga Nampak dia ikut perangai mak yeah. <tuk> Okey jadi peringatan kita, eh tadi niat kan? Sebab tu niat dia kena tahu lintasan hati. Bila mana lintasan hati ni orang tak perasan, eh, itulah dia. Sebab tu sampai besar kalau dia, dia tak mencari betul-betul macam mana semayang niat, ah, tu menjadi masalah. Sebab tu yang tak masuk-masuk. <tuk> Allah salih. Allah. <tuk> kan Allah. Sebab tu yang macam atromen lah, apalah. Macam-macam. Sebab saya pernah berlaku kat sebelah kita tu kan? Ha dia was-was. Tak nak was-was zaitun. Gunakan zaitun tanpa was-was. Guna zaitun. Kalau pakai daya, lupakan yang lain. Ha. Takut kita lupa semua orang. Hmm. Pakai zaitun. okay Jadi peringatan kita, cerita kubur kita suka-suka. La -suka. haula okay, wala, haula wala quwata illa billah. Jadi peringatan kita, kita kena buat pilihan. Dalam hidup kena ada pilihan. Sama ada syurga ataupun neraka. Adakah satu hari kita nak mati dalam keadaan begini? tak keluar Begini ha. Adakah kita nak mati macam ni Saya tak tahulah Ini bukan nak mengaibkan orang Lillahi ta'ala tidak Tapi ini sebagai pengajaran bagi kita Difahamkan kalau tak silap Diangkat balik sebab ada masalah jenazah ni Kurang daripada 3 jam ke macam mana Tapi bila bapak dia cerita memang Dia tak jaga solat lah Kurang daripada 3 jam Adakah kita nak mati macam ni Ataupun kita nak mati Macam ni ha, Ataupun kita nak mati macam ni mati ni meninggal ni ha, tu persoalan dia yang mati hidup amat saya anak mati dalam iman tu ahli babak bujang lapuk dia boleh bercakap lagi ha, kita nak mati macam ni macam ni ataupun tuan-tuan buat pilihan anda lah sendiri ha, kalau tuan-tuan tanya saya mesti lah nak mati macam ni ataupun paling tidak kan orang nampak sejarah zahirnya ha, sebab di hujung kebanyakan manusia ni dia akan memilih ataupun dia melihat uh, mu muhasabah orang antaranya ah, begitulah sebab tu kalau semayan jenazah kalau yang kata apa yang patut kita buat kepada jenazah ini kebajikan ha, <tuh> dulu semayang kan dulu, dulu sekarang ni saya rasa dah, dah tak ada buat dulu masa saya sekolah menengah memang memang semayan jenazah waktu kita tengah kelas apa tanya kepada tingkatan lima melo sila keluar untuk solat jenazah kami ni memang pergi bukan atas dasar nak mencari hikmah daripada solat jenazah kami nak mendapat lima ringgit setiap seorang Masa salam tu dapat lima ringgit Sekolah menengah, Lima ringgit tu dah banyak dah. Salam. Eh tak pula pak cik. Dalam masa yang sama kaut. Ha, itu cara dia. Ha, tapi kalau tuan-tuan, kalau kita dah biasa kalau kita tengok sekarang ni benda yang mengingatkan kita tentang kematian, kalau dekat Mekah tu setiap solat Fardu mesti ada. Assalatul maiti rahimakumullah. as uh, maiti wa tifli rahimahumullah Maksudnya nak ceritakan setiap saat ada orang meninggal. Kalau kat kita sini ni jangan jarang Ada orang meninggal pun Eh meninggal Meninggal dah dia hmm, Kesian dia Kalau FB Eh meninggal dah Al-Fatihah Okey fatihah okay, Fatiha. Lepas tu bawah mm, -mm Al-Fatihah Sian dia Fatihah, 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 Fatiha, Fatiha. Baca tak Fatihah, Fatihah Ada kawan mm -mm, Meninggal Like Tak baca Fatihah Tapi kalau baca Alhamdulillah lah ha. Harap-harapnya kalau tulis Al-Fatihah tu Baca Kalau kita Al-Fatihah, Al-Fatihah Tapi tak baca Aduh sayangnya lah ha. Ni burung kiri semayang Jarang pula semayang jenazah Tiba-tiba semayang jenazah kalau duduk kat belakang saya tak saya tak bimbang sangat kalau duduk dekat depan sekali. Ha bila Allahu akbar okeylah. Ha masa dia Allahu akbar dia nak rukuk. Kalau dia dah terrukuk masa sembahyang jenazah duduklah terus tepi jenazah tu. Malu kita nak bangun balik. -balik. <laughs> kan sembahyang jenazah kan. Jangan jenazah tak ada rokok. Kalau kita bila tiba-tiba kita rokok tu ha malu kita. Kalau dia dah terrukuk Allahu akbar. Oh ada air. Air kosong je. Okey baik. Ha, <laughs> Ah, ya itu rukuk. Kalau kita dah rukuk, hmm teruslah duduk tepi jenazah tu. <laughs> Malu kita nak bangun balik. Sebab tu kita kena tahu ilmu tu kena ada. Okey, terima kasih. Okey, jadi benda-benda begitu kita kena tahu. Sebab mati ni memang tidak boleh lari. Ha dan ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sesungguhnya amalan pertama seseorang hamba yang dihisab pada hari kiamat ialah solatnya. Ha jadi yang perlu yang yang akan dihisab di hari kiamat ialah solatnya hadis riwayat Abu Daud dan At-Tirmizi. Ha, jadi kita kena tahu Nah kita kena ingat. Beringatlah ingatlah tuan-tuan sementara sihat ni. Esok kalau kita dah sihat, eh esok kalau kita dah sakit macam-macam benda benda yang dah terbatas, nak kembali ke pangkal jalan am, am, apa dah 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 memberi banyak kesukaran dah bagi kita. Ha, jadi situ kita kena tahu. Baik 15 azab bagi orang yang meninggalkan solat ialah dari Ab, Abi Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan barang siapa yang melalaikan akan solat akan menerima 15 balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Balas enam balasan semasa hidup, tiga semasa saat kematian, tiga di dalam kubur dan tiga semasa keluar dari kubur. Yang ini hari Amat. Saya tak terangkan apa detail-detail satu. Saya nak bagi tahu umum saja. Kalau nak tahu tunggulah rukhsah solat dua yang berada di tak silap saya sini. Oh ya ya. Hmm okey. Nah, ha, jadi azab ni banyak. Kalau kita ikut hukum mahkamah sekali pun boleh tak ringankan? Boleh tak ringankan? Itu hukum manusia. Ha, kalau hukum Allah tak boleh dah. Boleh tak ringankan? Boleh. Ha, kalau hukum Allah boleh tak kita ringankan? Boleh. Boleh belah. Okey. <laughs> Serius je. Tak boleh. Itu bahasa kasar lah. Maksudnya, tak boleh. Jadi, dalam peringkat ruang kehidupan ataupun solat, itu yang kita kena tahu. Yang daripada mula hidup sampai mati yang saya nak fokus sebab kita takut bila mana kita nak menuju saat kematian lah. Tuan-tuan nak syurga ataupun neraka. Hidup memang perlu kepada pilihan. Pilihan tu memang kita nak semayang ataupun tak nak semayang. Bangun pagi nak solat ke tak nak solat. Ha, jadi pencerahan tentang solat ni terlalu banyak. Hari ni saya ambil benda yang mudah dulu. Bila kita fokus pada solat, ha, baru kita boleh buat benda-benda yang berkaitan dengan seangkatan dengannya. Ba baik baik berwuduk, baik bertayamu dia tahu dalam keadaan dia dalam ha, ada kemudaratan pun wajib mesti ditunaikan. Okey? Baik. Eh? Jadi hari ha, selesai daripada sudut bab solat, saya akan pergi kepada um, uduk Ha saya bagi tahu dulu sebab petang ni insya-Allah kita akan praktikal. Hari ini kita teori dulu. Insya-Allah. ini saya ha, okey baik. Yang pertama, bila mana kita berwuduk dia ada dua cara. Yang pertama ambil wuduk dengan sempurna, yang kedua memerlukan bantuan orang lain. Jadi kalau dia masuk hospital, contoh dia masih lagi boleh bangun apa semua tu, dia boleh ambil wuduk dengan sempurna macam biasalah. Ha, uh, dan kalau dia tak larat, dia baru memerlukan bantuan orang lain. Ataupun kalau yang pertama tadi, dia boleh ambil uduk, cuma tak boleh pergi ke tandas ataupun pilih bomba, pilih bomba, pilih air nak ambil uduk, dia boleh menggunakan, ha, uh, tu yang dikatakan spray. Ha, uh, spray tu, uh, maksudnya dia kena gunakan spray untuk beruduk. Ha, uh, ni spray juga, tapi reset. <laughs> ni tak ada kena-kena. Ha, -kena. uh, Saja je kan. Tak lawak pun, okeylah, saja je. Ah, ha, Maksudnya, bukan spray ni. Spray. Orang kata, ustaz dia ada denggi. <tuk> takkan nak pakai riset ni, tak boleh. Ha, masih lagi kena air yang mutlak. Air mutlak atau digunakan spray. Nanti saya akan tunjuk praktikal, nanti memang adalah ha, spray ni lah. Ha, jadi, kita kena gunakan spray kalau dia tak mampu. Jadi, boleh menggunakan spray kalau dia tak mampu untuk pergi ke tandas ataupun pergi ke musola. Dia boleh semayang atas katil ataupun duduk. Ha, dia masih lagi boleh ambil wuduk dengan syarat dalam sembahyang dia kena berwuduk ataupun tayamum dulu. Kalau ada perkara yang memang tak boleh dia uh, wuduk ataupun tayamum, contoh kalau saya bagi kat sini, nak tengok sebab nama-nama nama sakit ni saya tak berapa pandai nak menyebut. Antaralah nanti saya akan terang juga petang ni antara sakit yang memang tak boleh berwuduk ataupun tayamum, mandi pagi tadi kenapa ni? Ah uh, ah uh, Wah wow, betul ya? yeah. Selulitis Mula-mula saya sebut selulitis ha, Nasib baik Dr. Hafiz tegur saya Selulitis hmm. hmm. Ataupun uh, Nanti saya nak sebut uh, External ah, Fizeta ah, kan? Contoh lah ha, Itu kalau dah tak boleh dia nak ambil uduk Ataupun tayamum Dia boleh sembahyang sebab dah menunjukkan keadaan dia darurat. Fattakullah hamastata'atum. Okey? Okey baik. Jadi kalau nak uh, guna wuduk masih lagi dia boleh kena, dia boleh kena wuduk. Kita pesakit ataupun orang yang sakit dia masih lagi boleh kena wuduk. Kena mesti kena uh, dia punya kulit mesti kena sentuh air. Bukan maksud bila mana orang tu kata dia sakit duduk, duduk kat hospital. Okey tayamum ataupun dia sakit hmm tak payahlah solat. lah. Istighfar, kodok banyak-banyak <laughs> ha, Bukan Dalam masa yang sama Masih lagi kita kena menunaikan solat Ataupun ini uh, Yusim buat benda yang terbaru Tentang spray Ha ni Oh ni Ni saja je ni Tapi nampak macam pancian lain tak sampai Itu saja ciptaan terbaru Ah, ha, Itu contohlah ha, Kalau guna spray Yang pastinya kita kena pakai spray Okey Boleh eh <laughs> Okey boleh Alah kita Tenang eh Saya tengok tonton tuan takut macam nak makan saya je Okey Nah, jadi dalam keadaan tu kita kena gunakan air. Kalau kita tak mampu untuk gunakan air barulah kita kena bertayamum. Dari Huzaifah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dan di antara keistimewaan yang diberikan Allah taala kepada kami ialah dijadikan bumi ini seluruhnya sebagai tempat sembahyang untuk kami. Dan tanahnya pula dijadikan untuk kami sebagai alat untuk bersuci apabila kami tidak mendapat air. Riwayat Muslim. Jadi dalam erti kata kalau kita tak boleh kena air, kita boleh bertayamum. Cuma masalah kita sekarang kalau tak ada air. Orang tu sehat. Tak ada air. Ha, itu nanti saya akan masuk sikit lah. Tapi negara kita, negara Malaysia ni masih lagi tidak boleh bertayamum. Sebab kita masih lagi boleh mencari kawasan-kawasan yang sekitarnya. Dan air mineral masih lagi harga yang sama. Kalau air hanya digunakan untuk minum sahaja dan air mineral itu terlalu mahal, aa, barulah nanti ulama akan istimbatkan macam mana lah. Cuma kebanyakan kita ni, kalau tak ada air, terus tayamum. Tak ada air, terus tayamum. Kalau orang sakit, tayamum. Tayamum dia kata tayamum ni ikut syarat je lah. Dekat dinding kadang-kadang tayamum. <coughs> Boleh tak? Itu ha, persoalan tu nanti saya akan beritahu. Okey? Baik. <coughs> Pengertian tayamum dari sudut mazhab Syafi'i ialah menyapu debu pada wajah dan dua tangan sebagai ganti wuduk ataupun kaedah bersuci yang disyariatkan apabila ada halangan dalam berwuduk atau mandi wajib. Di sana kalau kita ada masalah daripada sudut kena air, kita boleh bertayamum. Dan cara untuk kita bertayamum macam mana? Ha, nanti saya akan bagi tahu. Macam mana nak bertayamum ustaz? Guling-guling ke? Dekat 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 tanah? Ha guling-guling ke ambil macam cara wuduk ke kat mana anggotanya ke tapi saya bagi dulu tentang uh, pengertian wuduk ni cara untuk kita berwuduk sapu muka dan sapu tangan sahaja tidak termasuk kepala mahupun telinga apatah lagi kaki ha jadi kita kena tayammum uh, kena sapu pada muka dan tangan sahaja kalau dia tak boleh kena pada kaki dia masih lagi kena tayamum, listibahah Uh, uh, muka dengan tangan saja kaki tak ada kena mengenai cuma kalau sapu kat kaki tu nanti saya akan cerita ada pecahan mazhab dia boleh sapu saja dengan air uh, untuk membantu untuk meringankanlah aa uh, tu nanti saya akan bagi pecahannya sebab dalam uh, kaedah berwuduk dan tayamum ni pertama dia ada daripada sudut segi pencampuran antara ambil air dengan tayamum itu mazhab syafi'i Maliki dengan Hanafi hanya membadai dia sapu saja tempat berkenaan Ha, tapi Hambali Imam Hambali dia akan um, uh, dia Imam, uh, Imam Hambali dia lain sikit dia kalau tangan uh, tak sampai keseluruhannya memadai dia sapu yang ada saja tapi kalau dia balut untuk keseluruhannya dia kena tayammum ha, tapi itu saya akan bagi pecahan lah sebab itu ulama berselisih tapi benda tu masih lagi bermanfaat yang penting sekali dalam kehidupan kita ialah Ha, apa yang penting sekali dalam kehidupan kita? Ha, apa yang penting sekali? Sebab tak jumpa lagi. Apa yang penting sekali dalam kehidupan kita? <guluh> ha, apa tuan? Apa? Betul. Tuan-tuan jawab dalam hati kan? Saya dengar. Lijal bil masalih <tuh> wadar al mafasid. <-tuh> yang bagi merealisasikan manfaat dan menolak kerosakan. Kita nak bagi benda yang lebih manfaat untuk kita. Ha, bukan kita nak menyusahkan diri kita. Allah pun kata la yukallifullahu nafsan illa usah. Ad. Tidak ada paksaan maksudnya Allah tak menyusahkan kita. Okey, baik daripada segi mazhab Hambali pula ia sebagai satu azimah. Azimah ni bukan Amizah uh, Amizah. Bukan uh, Azimah binti Embung, bukan. Azimah ni ialah secara istilahnya individu yang melaksanakan ibadah menurut hukum asal yang diperintahkan oleh Allah tanpa keuzuran. Ha, boleh faham? Faham tak? Hayat, tak payah tegur. Eh, tak payah tegur. Tak payah terang. Nampak semua faham? Ha, maksudnya, contoh azimah ni ialah kita dah tahu apa yang kita kena buat. Mendirikan solat dalam waktunya. Ataupun bulan puasa kita buat apa? Eh, bulan Ramadan kita buat apa? Berpuasa. Kita dah tahu dah hukum tu. Ha, jadi benda azimah ni kita dah makruf. Daripada segi perintah Allah, kita dah faham. Ha, Okey? Itu daripada sudut mazhab. Hambali. Okey dalil yang menunjukkan uh, kita kena tayammum panjang ni kalau sembang terawih tak suka kita ni hmm imam panjang sangat kan saya bacalah sikit ya auzubillahi minasyaitonirrajim kalau dia boleh naik echo boleh juga sebab suara saya tak sedap mic ni kalau dia boleh naik echo sedap tak okey tak faham tak apa bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wa la junban illa abiri sabilin hatta tagtaslu وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم, أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فَلَمْ تَجِلُوا مَا أَفَتَيَمْمُ صَعِيدًا طَيِّبًا فَمْسَحُوا بِأَجْوُوِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوٌّ غَفُورًا صرّك الله العظيم yang menunjukkan kita kena bertayamum kat situ ialah fatayammu saeidan taibah ha, fatayammu sa'idan tayyibah yang menunjukkan bertayamumlah dengan tanah yang suci saidan so tu apa tanah tayyibah suci famsahu biwujuhikum maka sapulah kat muka dengan tangan yang menunjukkan kita kena bertayamum cara untuk tayamum petang garang nanti saya akan terangkan okey jadi Uh, tanah tu kita kena tahu tanah yang bersih lah Antara ciri-ciri debu tanah bersih tu ialah Tanah ni macam-macam Ada yang kata warna coklat, warna merah, warna hitam uh, Tu tak kisah Yang penting ia tanah Ataupun ia debu ja, Dan tanah tu suci daripada najis Dan tidak di, uh, tak pernah digunakan Dan jangan cari tanah yang basah Kalau mencari tanah yang basah tak jadilah dia uh, Sebab tanah basah dia tak ada debu Okay, dan tanah tu tidak pencampuran batu ataupun kapur yang, uh, dan pasir yang tidak berdebu. Maksudnya, selagi mana kalau tanah tu ada pasir tapi masih lagi ada debu boleh digunakan. Yang pentingnya kita menggunakan debu ha, sebagai tayamum. Saya masuk sikit Kenapa digunakan debu? Ha, sebenarnya kalau kita ma'ruf, sebenarnya debu ni menyusahkan dan debu ni satu penghinaan bagi kita. Betul? Sebab apa saya kata begitu? Sebab debu di tanah ni kita pijak. Dahlah kita pijak. Bila tayamum, sapu pula kat muka. Begitu juga dengan debu ni sebagai satu benda yang menyusahkan kita ialah bila mana angin tiup, berabuk kita punya LCD. TV ataupun benda-benda lah. Contoh. Ha, jadi nampak kat situ tanah tu memang satu penghinaan dan menyusahkan kita. Tapi kenapa Allah jadikan begitu? Antaranya ialah sebab Allah nak menunjukkan kita sebagai seorang hamba tidak akan menjadi orang yang melampaui batas. Bila mana kita dah berada di atas ada had dia. Tu je dia punya perumpamaan. Banyak lagi detail-detail yang akan terangkan tapi kefahamannya ialah begitu. Kenapa digunakan debu sebagai alat untuk bertayamum. Okey? Baik. Syarat-syarat tayamum ialah pertama telah masuk waktu solat fardu, kedua debu tanah suci dari najis, ketiga debu mestilah kering dan tidak bercampur, keempat menghilangkan najis sebelum bertayamum dan kelima telah berusaha mencari air terlebih dahulu dan yakin tidak ada air. Yang penting bila mana kita nak bertayamum, kita mestilah dalam keadaan uh, waktu tu mesti dah masuk solat fardu. Ini saya bagi umum banyak lagi detail Cuma saya nak bagi gambaran yang paling tidak kita tahu Macam mana kita nak bertayamum Dan kategori tayamum ni Kalau kita bertayamum untuk solat fardu Kita boleh solat fardu Kita boleh solat sunat Dan kita boleh baca Quran Kalau kita tayamum untuk solat sunat Kita tak boleh solat fardu ha, Kita boleh baca Quran ha, Kalau kita tayamum untuk baca Quran Tak boleh solat sunat dan tak boleh solat fardu Dalam erti kata paling besar So, satu solat fardu, satu tayamum. Ustaz! Oh, soalan, contohlah. <laughs> Sebab orang biasa cakap, cakap macam tu. Jarang. Uh, Assalamualaikum, ustaz. Ha, ah, kan? Biasa, ustaz. Ha, ah, soalan, macam mana kalau dia dalam keadaan berhadas? Nampak ya. semayang ni, air tak ada. Kalau dia dalam keadaan berhadas, dia kena uh, tayamum untuk hadas dulu. Nawaitu itu istibahah ain itu at-tayammum li al-ghusla untuk menggantikan hadas dia kena tayammum dulu untuk hadas kemudian dia baru bertayammum untuk solat fardu nanti itu pun akan dijelaskan untuk karang ha sebab dia kata maksudnya adakah benda tu boleh berkumpul tidaklah kalau tayammum satu solat fardu satu dia tayammum tapi kalau di sekali tayammum nak buat solat sunat atau baca Quran atau i'tikaf dipersilakan okey baik jadi keuzuran yang dibenarkan dalam bertayammum dia ada tiga Ha, yang pertama ialah untuk orang sihat Biru dengan hijau tu ha, Biru dengan hijau tu untuk orang yang sihat Yang merah tu untuk orang sakit Saya pergi dulu yang pertama Biru dengan hijau Pertama kalau dia boleh bertanya mu, Yang nombor satu ialah kalau dah betul-betul cari Tak ada air Barulah dia boleh bertanya mu. Yang nombor dua ada air Tetapi tidak boleh digunakan kerana sukar mengambilnya Atau untuk diminum sahaja Atau harga air sudah berubah Yang ni mahal lah Nah, itu untuk orang sakit. Tapi banyak kita fokus untuk hari ini ialah yang ketiga. Sakit yang memudaratkan jika terkena air. Sakit yang memudaratkan jika terkena air itu antaranya apa uh, apa benda? Kalau dia terkena air, nanti takut nyawanya akan terancam. Kalau dia kena air, takut anggota badannya akan lagi sakit. Kalau dia guna air, takut bertambah sakit yang dialaminya, kalau dia menggunakan air, takut penyakit tu lambat sembuh dan yang terakhir, kalau dia guna air, badan dia akan tak tahan lah kalau kena air. Itu ah, antara perkara yang diharuskan untuk kita bertayamum Boleh? Eh? Okey, baik. Itu antara uh, sakit yang boleh kita bertayamum Baik, alat-alat untuk bertayamung setakat uh, ni ada dua lah. Pertama, uh, yang macam bedak talcum tu. Tapi hai, hai, saya tak ada buat contoh. Yang kedua, yang macam ada debu tu lah Nanti dia akan boleh ratakan lah ha, Dia ada dua Sekarang ni memang dah ada jual ha, Mudah dah untuk kita nak bawa ke mana-mana Kalau anda kata ada yang terhad lah ha, Cuma kita kena tahu Biasanya tayamum ni listibahah as solat Untuk mengharuskan kita solat Kebiasaannya kalau syafi'i Syadidnya ataupun dia straight Kalau kita bertayamum Kita kena kotak solat ha, Kena ganti Kenapa Ustaz? Sebab syafi'i ini dia lebih sempurna. Kalau dia dah dapat air, kita akan mencari balik benda tu sempurna. Sebab tu saya katakan tadi, kita kembali kepada kita. Fattakullah tu. Kalau dia kata dia tak mampu lagi banyak menyusahkan apa semua, terpulang tuan-tuan. Tapi kita bagi ruang. Kalau tuan-tuan nak hidup dalam keadaan yang lebih sempurna, lebih baik, kadang-kadang kita tak perasan bila mana kita semayang fardu, tiba-tiba kena ganti hormat waktu apa benda, lepas tu kena ganti lagi balik, kadang-kadang Allah nilai kat situ. Ha, jadi pahala apa semua benda ni Manusia saya tak boleh menentukan Allah yang boleh menentukan Okey, jadi alat ada dua Satu yang macam bedak Satu lagi yang macam tanah Okey Dan rukun tayammum ada empat ha, Pertama niat ha, Niat macam mana? Nawaitu At-tayammum al-istibahah As-salatan lillahi ta'ala Ha, paling tidak kita tahulah Kalau kita boleh sebut Kita kita boleh baca Kita boleh lafaz Kita beritahu lah Tapi andai kata kalau Tak boleh Nawai na na itu Nawai itu Sama atau yang ha, Contoh dah jadi serabut Kita niat tak apalah Saja aku nak bertayamum Untuk menggantikan solat Kerana Allah Ta'ala Itu ha, niat Niat tu masa bila kita nak buat Masa kita sapu kat muka tu Kita niat sekali Yang kedua Menyapu debu tanah ke muka Ketiga Menyapu debu tanah di tangan Dan yang terakhir Tertib Maksudnya kita tak boleh basuh tangan dulu baru kaki ataupun tiba-tiba basuh kepala. Eh sapu kepala tebu. tak boleh. Ha, syarat untuk rukun apa ni? Rukun tayamum ada dua. Muka dengan tangan. Ha, ada peringatan di situ debu tanah yang hendak disapu ke tangan hendaklah tidak bercampur dengan tanah yang telah disapu ke muka. Ha, jadi kita kena tahu. Dia senang je hari ini insya-Allah paling tidak kita tahu macam mana cara untuk kita bertayamum dan kita tahu macam mana kita nak Uh, rukhsah solat awal sakit. Uh, okay. Dan cara bertayamum nanti saya akan terangkan untuk peringkat yang kedua, petang karang. Ha, uh, kita terus ada model. Model kita di sini ada, di sini ada, di situ ada. Uh, nanti kita buat. Semua akan ada. Kalau ada persoalan, permasalahan macam mana nak letak tanah ni digunakan, tanah ni macam mana, tanah ni tangan nak letak macam ni ke, tangan nak letak rapat ke, buka ke, macam ni ke kan. Uh, jadi benda tu kita boleh bahaskan. Ha, uh, Okey. Baik, seterusnya kita akan pergi kepada pengertian solat. Okey, pengertian solat saya akan bagi tahu dulu dia punya pengertian kelonggaran hukum syarak yang diberikan kepada umat Islam dalam menunaikan ibadah disebabkan adanya darurat. Itulah rukhsah solat. Ha, kata resah-resah tu, resah gelisah, ha itulah rukhsah ni melonggarkan kita. Ada isu baru ni mengatakan tentang rukhsah solat ketika musafir. Sekarang RNR semua ada surau. Orang kata sekarang dah tak boleh dah musafir Ustaz semayang jama' apa, -apa semua Sekarang dah diiktifakkan sebagai jama' tak iya ha, Sebab dah semua RNR ada surau Allah bagi kita uh, ruhswah, kita gunakan Anda kata orang tak nak guna, silakan semayang fardu Tapi kebiasaannya RNR penuh Setelah tak penuh, memang bukan waktu cuti Kalau waktu cuti sekolah, saya sanggup bertanya mu Ustaz ha, Sebab dah penuh sangat Ha, sampai ke sejadah tu bau bentang daripada pagi, malam tu dah hitam. Betapa ramainya orang. Kadang-kadang ha, kat sejarah tu dah koyak-koyak dah. Kusyoknya para musafir ni. <laughs> sembahyang Ramai lah. Ya. Betul tak? Ha, jadi kalau siapa nak guna, gunakan. Allah bagi. Siapa tak nak guna, buatlah solat tu Tapi ada hikmah yang Allah bagi. Oh, saya mesti guna. Guna masa bila? Bulan Ramadan. Musafir diharuskan berbuka. Hmm. <laughs> Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr. Aku berlindung denganmu dari syaitan yang direjam. Oh, ada masuk ayat. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki menghendaki kesukaran bagimu. Maksudnya Allah bagi ruang untuk mudahkan kita. Yang penting kita melaksanakan ibadah. Ha, dan seterusnya kita akan buat lepas pada ini ialah cara solat untuk orang sakit. Ha, cara solat untuk orang sakit, sini ada pembetulan sikit sebab saya manusia yang takkan lari daripada buat dosa dan kita semua adalah pendosa. Ha, cara ni, dia ada empat. Betul. Satu, dua, tiga, empat. Masalahnya ialah isyarat mata ni di hujung. Ha, saya silap kat situ. Saja je saya buat kesilapan supaya tuan-tuan dapat buat... Uh, Ah, ha, begitu. Ha, kan? Maksudnya syarat isyarat mata di hujung. Dan duduk ni berada di tempat isyarat mata berbaring ni di pak tiga. Maksudnya cara untuk solat orang sakit yang pertama berdiri dengan sempurna, yang kedua duduk, duduk pula terbahagi kepada dua. Satu iftirash, duduk macam antara dua sujud, satu macam duduk bawah juga tapi kaki dilunjur. Ah ha, ada praktikal petang ni insya-Allah. Ah ha, dan satu lagi barulah atas kerusi. Yang seterusnya berbaring sama ada di mengiring atas bahu bahu kanan eh ya, bukan bahu jalan. Itu mak rempik ha, Mengiring atas bahu kanan Ataupun mengiring atas bahu kiri Ataupun berbaring terlentang Ada cara dia akan diberitahu Dan akhirnya kalau dia tak mampu juga untuk buat kesemua sekali Ingatlah kita orang Malaysia Maksudnya kita buatlah isyarat mata Nah, ha, kita buat isyarat. Itu dah sehabis-habis Sebab saya katakan awal Kadang-kadang bila kita belajar benda ni Isyarat mata apa semua Tutup-tutup apa semua Takut-takut kadang-kadang kemampuan kita pun terbatas sebab sakit kan sakit dah mendahului takut rokok ke apa ke tak dan tapi masih lagi ingat Allah buatlah ha, jangan kita tengok rokok isyarat macam tu leh makcik tak apa tutup sangat tu makcik buka sikit nah ha, tak adalah dia buatlah janganlah ni ha, kalau kita tengok ada seorang tu dia semayang rokok cantik lepas tu tiba-tiba mata dia terus tutup bila kita tengok dah tak buka-buka tutuplah dengan kain dia, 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 dah, dia dah sujud terus dah dia dah rukuk dah ni terus dah ha, begitu caranya sebab saya katakan tadi daripada awal bila kita mengharungi benda tu tuan-tuan ataupun utama kalau macam jururawat ataupun yang berkaitan dengan hospital ni dia je dapat rasa sebab tu kenapa ada jalan ataupun pecahan-pecahan perselisihan ulama fiqah ada sebab tertentu kalau contoh jururawat tu uh, pertama kalau orang sakit dia ada waris tak ada masalah kalau kebetulan jururawat je membantu dalam masa yang sama jururawat banyak buat banyak benda yang nak buat. Ha, jadi kesian juga dekat jururawat. Yang mampu masjid tu pun kadang dia seorang nak cepatlah nak macam nak semayang juga. Ha, jadi setakat mana yang termampu. Tu saya kata kata bila orang mengharungi dia tahu. Kalau hukum ustaz senang je. Hukum mana ustaz. Syafi'i. Kalau dia tak mampu Syafi'i. Ha kan? Senang je sebab kita tak mengharungi. Masalah bila saya dah berada dalam keadaan macam tu, hmm, saya rasalah. Takkan mana kita mampu Cubalah buat yang terbaik Kalau kita boleh buat pergi jauh daripada tu Pergilah jauh Jangan kita boleh buat pergi jauh tu hmm, Tak payahlah Cukup je lah ni ha, Terpulanglah pada tuan-tuan ha, Sebab yang menentukan syurga neraka Ataupun amalan kita ni Kita boleh mencari amalan ha, Seterusnya bila penilaian Allah tu menentukan Allah Atas penilaian yang kita buat kat muka bumi ni lah Okey. Baik, itu cara solat untuk orang sakit akan diberitahu nanti antara berdiri dengan sempurna. Ah ha, macam inilah contohlah kan. Bagi gambar kartun senang. Ha, tapi dulu orang ingat kalau macam dulu-dulu ni kalau nak semayang dia bagi segi akhwat ataupun perempuan dia mesti ada terlekung baru dia sah solat ustaz. Ah ha, lain. Sekarang ni kalau ditutup aurat betul pada syarat-syaratnya boleh semayang Dulu laki dia kena mesti ada kemplekat. Saya tak ada gajah duduk. Ha. Saya yang feel memang gajah duduk. Bila rukuk tu Kan? Geseran antara kulit dengan kain tu dia uh, rasa nikmat semayang. Allah. Cakap je lah tak nak semayang. Kecoh kan? Ha, senang. Jadi, kalau betul-betul syaratnya, betul dia punya uh, su, apa ni, aurat apa semua betul tutup, sah solat. Ha, berdiri dengan semula. Kalau dia mampu. Kalau dia tak mampu, duduk iftirash tadi, ha, duduk antara dua sujud, satu lagi, kaki dia tu lunjuk ke depan. Ha, tapi saya, saya tak ada terang yang tadi kan? Nanti saya akan bagi tahu juga. Dan duduk atas kerusi. Ha kalau dia betul-betul tak mampu. Tapi Malaysia biasa dia memang duduk atas kerusi ya. Ha sebab dia nak tengok siapa yang bercakap masa khutbah jemaat Hmm kan? Ha jadi benda-benda macam tu kita cari dulu yang afdal. Kenapa utama ni nanti saya bagi tahu petang. Oh lah. biasalah kita mesti ada hin kan. Nak tahu tunggu. Ha kan. Bagi tahu terus kan? Alah petang kan, sama aja. Ha macam itulah sebab dia dia mesti ada perbezaan. Perbezaan antara pagi dengan petang. Ha, macam ni. Pagi, air masak. Petang, kebarang kalian, jus tembikai. Ha. Okey. Yang seterusnya. <gurlain> baring mengering. Ha, beginilah. Antara kiri ataupun kanan. Ha, kalau kanan macam ni lah. Kalau kiri dia pusing ke sana tu lah. Ha, Okey. Kalau terlentang, sebegini. Nanti akan diberitahu juga. Ha, macam mana nak rukuk, macam mana nak sujud, akan diberitahu juga. Ha, Okey. Dan akhir sekali dia pakai isyarat mata. Ha, isyarat mata tu pun akan dibentangkan juga Macam mana cara-cara untuk kita nak solat ha, Jadi hari ini cukup Ha, ha nak upi-upin semayang tu ha, Allah masalli ala sayyidina Muhammad Jadi hari ini untuk sebagai ringkasan Jadi yang penting hari ini kita dapat Paling tidak kepentingan solat dalam hidup Yang kedua cara untuk tayamum Tapi sebelum kita tayamum Kita kena menggunakan air dulu Setakat mana kemampuan kita Ha, kalau air kita tak ada, barulah kita tayamum. Dan akhir sekali, cara untuk solat orang sakit. Dan untuk praktikalnya, insyaAllah petang ni, seperti mana saya katakan tadi juga, uh, atas ada, tak silap saya, dua orang fesi. Uh, dekat situ pun ada, dekat situ pun ada. Kalau ada permasalahan nanti boleh, kita boleh kita boleh buat semua sama. Apa ni, sama-sama. Kalau, yelah kalau nak buat, kalau lebih baiknya semua orang buat kan. Tapi dalam keadaan waktu yang, keadaan yang terhad ni, takut nanti kalau semua orang buat tayamum pun, takut kotor kat kawasan ni tapi at least ada contoh dekat di sana kita boleh membantulah. Ha, sebab kadang-kadang bila mana kita bertayamum ada orang kata tayamum ustaz dekat pergelangan tangan je. Ha, tak silap saya Hanafi ke Maliki nanti saya saya bagi tahu balik. Sebab dia pergelangan tangan je. Sebab apa pergelangan tangan saja sebab dia menurut kepada surah Al-Maidah yang menunjukkan tangan kamu. Padahal kita kena tayamum sampai ke siku. Tapi Hanafi ke Maliki tak silap saya. Dia kata kalau nak sampai ke siku pun tak menjadi masalah. Itu sunnah Nabi. Apa salahnya kita menggunakan sunnah Nabi bertepatan dengan hidup kita di UCM ni, nakli dengan akli. Kita buatlah sama-sama. Benda tu je. Kalau nakli nak pergi ke akli, baguslah. Akli nak capai ke nakli, masalah. Sebab tu kena nakli dulu. Barulah kita jadi akli. Okay. Ha, jadi benda-benda itu -benda kita kena ambil nilai Kita kena tahu insyaAllah kita akan sambung pada petang kang Dan uh, kita punya perjalanan hari ini Kita diberi muhasabah dulu untuk kita pergi ke semayan Jumaat Nah, Semangat Jumaat InsyaAllah lepas pada Semangat Jumaat Kita akan sambung Kita punya rukhsah solat Sebab kita kena tahu Kalau seorang pesakit tu Dia dah Bila mana dia dah ada darurat Dia kena rukhsah. Jadi insyaAllah setakat hari ini Saya berhenti dulu hari, uh, setakat ni. InsyaAllah yang baik tu datang daripada Allah SWT Yang lemah tu datang daripada diri saya Dan insyaAllah kita sambung petangkan Kalau di sana banyak ada kesilapan Ataupun kekurangan Saya akan perbaiki Dan tadi kalau terlepas pandang Saya ada cakap saya minta maaf Dan persoalan akan Kalau ada nak, nak tanya soalan apa semua ke Boleh ajukan petang ni Dan saya cuba yang terbaik Anda kata di sana saya tak mampu juga untuk jawab Saya minta tangguh Saya manusia biasa Kalau tuan-tuan tengok pun pendek kan Jadi tak sempurna اه والله اعلم كنبقى دعاء سكيت ان شاء الله كنبقى بعد الجمعه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم يسر ولا تعسر اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله